Assalamualaikum, salam sejahtera. 5 buah kereta mengalami kerosakan apabila dihempap pokok tumbang akibat hujan ribut di beberapa lokasi di Bandar Raya Ipoh. Bagaimanapun, tiada mangsa dilaporkan cedera akibat kejadian itu. Pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Perak, Datuk Yahya Mahdis berkata, selepas menerima panggilan kecemasan pada pukul 4 petang, seramai 9 orang anggotanya dikerahkan ke lokasi kejadian. Jelas beliau, 2 batang pokok telah tumbang dan mengenai beberapa motosikal dan kereta berhampiran. Anggota bomba mengambil masa kira-kira 15 minit untuk memotong 2 batang pokok sepanjang 10 meter yang menimpa kenderaan itu dengan menggunakan gergaji dan parang. Dalam pada itu, menurut saksi kejadian, pekerja parkir Jennifer Abraham dan tuman pokok yang mengenai kereta seakan letupan bom. Saya punya bunyi pun macam bom. Lepas saya ambil lah, saya punya motor. Saya tengok lah, ni pokok misima jatuh lah. 2 pokok pun sudah jatuh. Saya tengok lah, ni pokok misima jatuh. Lepas tu saya ambil motor saya. Saya sudah lari lah dekat tu break parking. Sementara itu, tinjauan RTM di Jalan Sultan Abdul Jalil Ipoh mendapati sebuah pokok besar turut tumbang dan mengenai kedai bunga dan tapak semayan. Ya, okay. Kerana angin kencang lah. So kami berada ni saja. So kami nampak dia jatuh, kami lari dalam pergi lah. Tapi pokok yang jatuh, patang tu semua tersampai 10 kaki kami saja. So bahaya lah. Ada injet tak? Tak ada. Ada injet lah. Tak ada lah.